Hari ni suara tak berapa nak sihat. Dah beberapa hari macam ni asyik batuk. Asyik tekak. So dengar, sekarang bercakap pun suara lain kan. Tapi kita still nak menyanyi. Sebab bila kita menyanyi, lagi suara ni stabil balik. Tapi dalam masa sama dia boleh menjejaskan tekak juga. Sebab kalau dah tahu suara tak ada, kena rehat. Tapi aku ni kena sentiasa rehat. Okay? Mulut kau tu lagi bercakap, cakap je. Macam tu. So now kita tengah tunggu -1. Lambat pula internet ni. Kita try nyanyi lagu ni. Kita baru lepas makan nasi bungkus, nasi serai ayam rendang. Alhamdulillah. Lepas tu kita tambah sikit sos ni. Sos ni manis. Dan dia pada tulis sweet chili sauce, brand ayam. Sos ni sesuai makan dengan apa tu, Vietnam spring roll ke apa ke, yang makan dalam jadi inti mesti ketam, udang semua tu kan. Lambat lah. Sekejap Maybe hujan. Dah hujan ni dia line telur sikit. Siapa tahu lagu ni? Bagaikan dilantu sutera, mentari meminjam sinarnya, bagaikan di sulu hatinya, menetap di persada, bagaikan diseru rindunya, di awan tersembunyi wajahnya, bagaikan dirisik malunya, tersingkap di hamparan. Tu je kita tahu.